sebagai usaha untuk menyuntik semangat dan memperkukuhkan iltizam serta dedikasi pegawai akademik dan bukan akademik, UPM menganjurkan Majlis Gemilang Akademik Putra atau MGAP. Majlis ini memberi pengiktirafan kepada kecemerlangan dalam memupuk inovasi serta kreativiti dalam proses pengajaran, pembelajaran, penyelidikan, perundingan dan perkhidmatan bagi setiap pegawai. Terdapat 4 anugerah MGAP iaitu Anugerah Fellowship Naib Chancellor kategori Anugerah Pengajaran, Anugerah Fellowship Naib Chancellor kategori Anugerah Penyelidikan dan Inovasi, Anugerah Fellowship Naib Chancellor kategori Anugerah Perkhidmatan Profesional, Anugerah Perunding Cemerlang, Anugerah Fellowship Naib Chancellor kategori Anugerah Pengajaran. Anugerah ini adalah satu inisiatif yang dimulakan pada tahun 2007 untuk memberi pengiktirafan yang lebih tinggi kepada pegawai akademik yang menunjukkan kecemerlangan dan daya kreativiti yang tinggi dalam pengajaran. Anugerah pengajaran ini adalah berdasarkan 3 kluster gabungan iaitu Sains Tulen dan Kesihatan, Sains Sosial, Sastra, Sains Sosial Gunaan dan Sastra Gunaan, Sains Gunaan dan Kejuruteraan. Bagi kategori Anugerah Pengajar Cemerlang, tempoh perkhidmatan calon adalah 10 tahun ke atas. Anugerah Pengajar Muda pula dikhususkan kepada calon yang tempoh perkhidmatannya kurang daripada 10 tahun dalam tahun yang dinilai. Penilaian anugerah ini dibuat berdasarkan kriteria Anugerah Akademik Negara bagi kategori Anugerah Pengajaran. Setiap kriteria penilaian dan pemarkahan adalah mengikut persetujuan dan cadangan panel juri yang diperakukan oleh Jawatan Kuasa Anugerah Pengajaran Putra UPM. Terdapat 2 peringkat penilaian. Yang pertama adalah portfolio pengajaran, cerapan pengajaran dan penilaian profesional. Manakala peringkat kedua adalah penilaian melalui temuduga dan simulasi pengajaran. Anugerah Fellowship Naib Chancellor kategori Anugerah Penyelidikan dan Inovasi. Anugerah Penyelidikan dan Inovasi memberi pengiktirafan kepada para penyelidik cemerlang pada setiap tahun sebagai pencetus inspirasi kepada semua penyelidik UPM selaras dengan aspirasi universiti untuk menjadi universiti penyelidikan bertaraf antarabangsa. Ia terbahagi kepada Anugerah Penyelidik Muda, Anugerah Penyelidik Cemerlang dan Anugerah Inovasi dan Pengkomersialan Produk, Anugerah Penerbitan Makalah Jurnal, Anugerah Penerbitan Buku dan Anugerah Seni dan Kreativiti. Anugerah Penyelidik Muda dan Anugerah Penyelidik Cemerlang. Kedua-dua anugerah ini dibahagikan kepada 2 kluster iaitu Sains dan Teknologi dan Sains Sosial. Pemenang anugerah ini adalah calon yang memperolehi markah tertinggi berdasarkan kriteria yang telah disebutkan setelah verifikasi dokumen dilakukan. Bagi Anugerah Penyelidik Muda, dikhususkan untuk penyelidik yang berumur 35 tahun dan ke bawah. Anugerah Penyelidik Cemerlang pula adalah untuk penyelidik yang berumur lebih daripada 35 tahun. Anugerah Penerbitan Makalah Jurnal. Anugerah ini adalah untuk memberi pengiktirafan kepada pensyarah yang menghasilkan makalah jurnal terbaik berdasarkan kluster Sains dan Teknologi dan Sains Sosial. Anugerah Penerbitan Buku. Anugerah ini diberikan kepada calon yang telah menerbitkan buku ilmiah asli yang memberi impak kepada pembinaan ilmu atau berpotensi membawa perubahan kepada minda masyarakat. Anugerah Seni dan Kreativiti. Anugerah ini diberikan kepada calon yang telah menghasilkan karya asli yang menyumbang kepada pembangunan ilmu dan kreativiti serta memberi impak positif kepada seni budaya. Anugerah Fellowship Naib Chancellor kategori Anugerah Perkhidmatan Profesional. Anugerah ini diwujudkan bagi mengiktiraf sumbangan dan kepakaran yang cemerlang dalam kalangan staf UPM. Penilaian pemenang bagi anugerah ini dibuat berdasarkan markah SSM, khidmat perundingan,
khidmat nasihat, khidmat pengembangan dalam agensi-agensi luar, aktiviti pelajar, penglibatan dalam badan-badan profesional dan bukan profesional. Perkhidmatan profesional ini juga mengambil kira sumbangan staf kepada komuniti. Anugerah Perunding Cemerlang. Anugerah ini diwujudkan untuk mengiktiraf jasa dan sumbangan individu atau kumpulan yang aktif dalam aktiviti perundingan di UPM. Ia bertujuan memberi galakan kepada kakitangan universiti supaya memberi sumbangan yang lebih luas dan berterusan kepada universiti serta pembangunan negara. Anugerah khas Akademia Putra. Anugerah khas ini diberikan kepada individu yang melestarikan sumbangan serta bakti mereka dengan penuh dedikasi kepada pembangunan universiti dan negara, khususnya dalam bidang pendidikan. Selain itu, jasa mereka telah melahirkan citra dan impak yang menjulang budaya ilmu terbilang. Semoga kejayaan cemerlang pengajar, penyelidik dan perunding sentiasa dipertingkatkan dan anugerah seumpama ini akan menjadi insentif terbaik untuk menjulang UPM di persada global.